Hai, salam sejahtera. Ini adalah satu mesej yang penting untuk kita ada satu measurement ataupun rangka kerja dan juga kita dapat lihat hasil dalam masa 1 tahun akan datang. Apa yang saya maksudkan? Satu ialah untuk pergi ataupun hala tuju kepada masa depan yang lebih baik, you kena ada apakah tindakan harian. Apakah tindakan harian? Okay, apakah tindakan quarterly? Apakah tindakan iaitu mungkin once a year, kan, annually, kan, ataupun mungkin juga tindakan-tindakan mingguan dan sebagainya. Poin saya ialah sebenarnya you kena faham konsep-konsep yang dikatakan untuk melihat masa depan. Okey. Satu ialah dipanggil formula, iaitu dipanggil formula 168. Okey, formula 168. 168 ni kalau saya tengok, saya double check dengan saya punya calculator 168 ni bermaksudlah 24 jam kali dengan 7 hari. So apa maksud dia? Maksudnya ialah kalau you nak tengok masa depan you kena clear cut apakah mingguan you. Sebenarnya mingguan ni, weekly ni, apa yang you buat adalah you punya masa depan. Kan apa maksudnya? Maksudnya ialah kalau you tengok tendensi kita buat benda sama sebenarnya. Weekly. Jadi you kena start identify daripada Isnin, Selasa, Rabu, Khamis, Jumaat sampai Sabtu, Ahad. Apa yang aku buat, adakah dia menjurus kepada matlamat kewangan aku? Adakah dia menjurus kepada matlamat saving aku? Adakah dia menjurus kepada matlamat hubungan aku dengan bank? Kan? Adakah dia menuju kepada matlamat kepada kesihatan aku? Apakah dia menuju matlamat kepada hubungan aku? Adakah dia menuju matlamat kepada spiritual aku? So ini adalah you kena clear. Maksudnya you kena measure diri you dari segi weekly. So daripada weekly sebenarnya dia pecah kepada iaitu daily activities. Apakah you buat aktiviti setiap hari you yang menjurus kepada you punya saving, menjurus kepada you punya lagi income, menjurus kepada lagi you punya better relationship, better health. Kan tak? Dan juga dia menjurus kepada hourly. Saya pernah jumpa satu millionaire nama dia JT Fox. Dan saya pernah ambil coaching dengan dia. 10 minit RM10,000. 1 minit RM1,000. Dan salah satu benda yang saya boleh kongsi pada you ialah dia ukur masa dia. Biasanya formula jutawan yang saya pernah belajar lah. Dia kata in order untuk you jadi jutawan adalah you kena pastikan harga you 1 jam 550. Sama ada USD atau RM lah. Maksudnya kalau 550 RM, bermaksud you akan millionaire dalam RM. Kalau 550 USD, bermaksud you akan millionaire dalam USD. So itu formula dia. Tapi bila saya jumpa Mamat ni, rupanya dia ukur diri dia per minit berapa dia earn. Sebab tu dia charge saya dalam 10 minit RM10,000. 1 minit RM1,000. RM lah. Sebab saya datang kat Malaysia kebetulan masa tu. So jadi nak cerita pada you lah, ini adalah sebenarnya satu perspektif you kena clear ialah you kena measure yang sebenarnya masa you mahal. You cannot afford untuk lepak teh tarik ke, you cannot afford untuk tengok TV ke, you cannot afford tengok Netflix lama-lama ke, you cannot afford tengok YouTube lama-lama ke, you cannot afford untuk small talks ke, cerita pasal anak orang tu, makcik orang tu, masalah kawan dan sebagainya. You tak ada masa sebenarnya. Pasalnya masa you mahal. So setiap kali you berfikir you nak buat sesuatu, adakah dia boleh bayar masa? Kan contoh, saya ambil contoh formula dia macam ni. Katalah you perlukan let's say mungkin saya lebih perlukan tinggi sikit, tapi mungkin you katalah you kat sini, ataupun mungkin saya lebih rendah pada you, tapi katalah you perlukan RM10,000 sebulan. Let's say RM10,000 sebulan. So RM10,000 sebulan you kena bahagikan dengan berapa hari you bekerja. Let's say you bekerja 5 hari, maksudnya ada 20 hari bekerja. So berapakah RM10,000 sebulan tu? Kita calculate kat sini. RM10,000 bahagi dengan 20 hari bermaksudlah you perlukan 500 sehari. Betul tak? Sebab you bekerja 20 hari. So you need 500 per day. So 500 sehari ni you kena calculate pula you bagi dengan jam, berapa jam bisa dikerja. Katalah 8 jam. Ni saya ambil standard orang fikir lah. 5 hari 8 jam kan. So 500 bahagi dengan 8 jam. You perlu lebih kurang dalam RM62.50 per hour. So soalannya sekarang adalah inilah harga masa you sekarang ni. Jadi kalau orang ajak you ngeteh, you kena lepak dengan dia. Adakah berbaloi RM62.50 ni aku duduk dengan dia? Dah puja aku suka cakap ni, tak ada kemanusiaan dia. Bukan masalah kemanusiaan. Masalahnya sekarang ni lah you kena measure sampai detail macam tu. Kalau you tak pergi detail, you tak faham apa you buat. Kan? Kalau you kira macam ni, kalau RM62, kalau you nak 2 jam. 2 jam berapa? RM62.50. Kan kali dengan 2 jam, lebih kurang RM120 2 jam. So, you kalau orang ajak you lepak dan sebagainya, you kena calculate, adakah dia boleh bagi return RM125 untuk duduk dengan dia 2 jam?
Kan? Mungkin dia tak bagi duit pada you, tapi you dapat some value, insight ataupun information. So ini you kena kira sebenarnya. Jadi jangan cerita dengan saya lah you nak make more money, tapi you tak kira berapa masa you per hour. Jangan cerita saya make money lah kalau you tak tahu berapa jam sehari you bekerja untuk ke arah apa you buat. Jangan cerita dengan saya kalau you sendiri pun kata lah you makan banyak, you nak kurangkan lemak, tapi you sendiri tak defisit lemak tu dengan bersenam, 300 kalori, 500 kalori, 1000 kalori, jangan cerita dengan saya you nak kurus. Macam saya, in average saya burn 500 calories. Kalau saya nak cerita, saya nak kurus pada you lah, maksudnya saya nak betul-betul burn fat, saya kena 1000 minimum per day. So saya kena buat lah equivalent time. Kan dalam masa 1 jam, average lemak burn ialah dalam 600 calories. Dengan heart rate 142 ataupun 140 heart rate per minute. Kan? Itu saya calculate semua. Calorie burn, calorie intake, calorie deficit. Kan? Mungkin ada benda yang saya tak sempurna lagi pasal saya consume benda yang macam sedikit high fats dan juga ada calories yang tinggi. Tetapi saya tahu apa saya buat sebenarnya. Saya measure sebenarnya. Dan adakah kita nampak badan kita besar berat adalah sebab mass ataupun sebab kita punya fat. Itu konsep dari segi health. Kalau konsep relationship, kan berapa you equal time? Adakah you spend per hour at least a day dengan you punya anak? Adakah you spend at least per hour day dengan orang tersayang? Kan this is maksudnya ialah konsep yang you kena faham. Kalau you nak achieve benda tu, you kena faham adalah you kena measure dia whole landscape 1 year, pecahkan kepada landscape lebih kecil, quarter, pecahkan kepada iaitu monthly dan pecah kepada weekly dan daily dan jam. Baru betul-betul you boleh achieve pada apa you achieve. Ini saya cakap adalah benda praktikal. Yang saya praktik, yang saya belajar dan saya observe dan saya juga lakukan. Ini saya share dengan you supaya you boleh nampak apakah sepatutnya you buat dan sebagainya. Mungkin you tertanya, coach, apa kerja dah coach? Aku ni sekarang ni nak belajar forex. Aku ni nak belajar morex. Aku ni nak belajar stocks. Aku ni nak belajar CFD. Kan? Kenapa cerita macam ni? Pasalnya ialah you kena ada management. Dia panggil self management. Dengan tak ada self management, you jangan harap you boleh percaya. Sebab tu saya kata ialah apa you nak target dalam masa 1 year. Okay? Apa you nak jadi? Dan apa macam ni you nak pecah kepada quarterly? Macam ni you nak pecah kepada daily? Macam ni you nak pecah pada weekly? Formula 168. Macam ni you nak buat tindakan harian? Berapa harga you per jam? Itu soalan saya pada you. So you kena clear benda ni. Cukup-cukup lah lepak cerita politik sampai tak ada masa. Okay? Dan kita buat lebih baik. Follow Royal TT, follow membership, follow kita punya kelas, workshop, follow yang percuma bayar, follow semua pasal saya juga akan bagi peluang pada you untuk you buat income dengan kita juga. Okay? Jumpa lagi dan salam hormat. Please komen dalam video ni apa you belajar dan apa you nak tahu ataupun you nak saya buat video macam mana, dan juga please like, komen kan, dan juga subscribe YouTube channel Royal TT. Jumpa lagi dan salam hormat.